Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya dalam soal Ashraf. Anda tanya, saya jawab. Alhamdulillah, kali ini kita nak bincang isu yang baru. Isu remaja hari ini. Tajuknya, remaja dan pakaian. Mari kita mulakan episod kali ini dengan kita mendengar kalimah ayat suci Al-Quran Al-Karim. Firman Allah Subhanahu Wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. صدق الله العظيم. Maksudnya wahai anak Adam pakailah pakailah pakaian yang cantik-cantik ketika mana kamu hendak pergi ke masjid. Wa kulu washrabu wa Makanlah, minumlah tetapi jangan berlebih-lebihan. Sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang berlebih-lebihan. Bila kita bincang soal pakaian ni, kita tidak dapat lari daripada menceritakan soal aurat remaja dan aurat. Apa kata kita cuba lihat definisi maksud aurat tersebut. Kita cuba lihat. Aurat bermaksud satu bahagian anggota badan yang perlu ditutup yang mana apabila kita menutup aurat tersebut bahagian tersebut kita sudah dianggap menutup aurat. Dan Islam telah mewajibkan kita untuk menutup aurat berdasarkan dalil Al-Quran dan Sunnah. Bila kita cakap bahawa aurat ni ada orang kata, aurat ni okey, sekarang ni kita boleh tutup saja apa yang kita nak tutup. Aurat tutup je tanpa kita melihat kepada benar atau tidak syarat-syarat yang dikatakan menutup aurat. Ada orang pakai tudung macam tu saja. Ada orang pakai baju macam tu saja. Tetapi dia tidak melihat kepada syarat-syarat. Antara syarat menutup aurat ialah pakaian yang kita pilih tersebut apabila ia menutup aurat ia tidak menampakkan warna kulit kita. Kalaulah kita pakai labuh macam mana pun tetapi nampak kulit itu belum menutup aurat. Kalaulah kita pakai labuh sampai ke kaki macam mana pun nampak dalam itu belum menutup aurat. Manakala antara syarat yang keduanya pakaian tersebut tidak menampakkan bentuk tubuh. Janganlah kita pakai tutup dah, kala tak nampak, badan tak nampak dah. Tutup-tutup. Tetapi bentuknya nampak. Ketat pakaian kita. Itu juga belum menutup aurat. Kita kena faham apakah yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dia takut umat akhir zaman ini banyak telanjang berjalan dalam keadaan telanjang adakah maksud telanjang tersebut dia bermuka pakaian tidak berpakaian tetapi dalam keadaan telanjang apa kata kita dengar ulasan daripada orang remaja di luar sana berkenaan dengan aurat Assalamualaikum. Okey, sekarang ni uh, saya berpakaian tudung seperti ini. Okey, trend sekarang macam ni kan. Okey, boleh saya tanya Abang Ashraf, apa yang uh, cara berfesyen yang betul untuk uh, perempuan muslimah macam saya? Mereka di luar sana tanya kita, apa lagi panduan untuk kita menutup aurat ni? Macam mana cara nak menutup aurat? Kita katakan Islam meletakkan panduan dan garis-garis yang tertentu bagaimana kita hendak memelihara aurat kita sebab ia bermain orang kata memainkan peranan penting dalam kita menjaga maruah kita sendiri. Aurat itu adalah maruah. Antara panduan-panduan yang perlu kita perhalusi ialah pertamanya kita kena benar-benar mengikut apa yang dikatakan menutup aurat bagi lelaki. Auratnya pusat hingga lutut. Maka dia kena tutup pusat hingga lutut. Bagi perempuan auratnya tutup semua bahagian anggota badan kecuali muka dan tapak tangan. Antara syarat lain ialah kita tidak dibenarkan bagi yang beragama Islam menutup aurat dan berpakaian seperti pakaian-pakaian keagamaan orang lain, keagamaan agama-agama lain. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." Barang siapa yang menyerupai sesuatu kaum, maka dia tergolong dalam kaum tersebut. Jadi Cuba kita fikirkan, adakah kita sudah berjaya menutup aurat mengikut syarat yang ditetapkan? Adakah kita sudah berjaya menutup aurat seperti mana yang Allah setuju? Seperti mana yang Rasulullah kehendaki? Seperti mana yang Allah redai? Kita jumpa selepas ini untuk mengetahui persoalan yang berikutnya daripada pemanggil kita. Bagi wanita, perlu melabuhkan tudungnya sehingga menutup bentuk tubuh badan menutup dada-dada mereka janganlah kita berpakaian memakai tudung tetapi nampak leher dan menampakkan dada kita kerana kita ingin menjaga kemaslahatan agama iaitu maruah dan juga harga diri wanita-wanita muslim islam agama yang cantik islam cukup menjaga umatnya marilah kita mencintai islam dengan tata cara yang telah ditentukan Kita bersua kembali dalam soal Ashraf. Anda tanya, saya cuba menjawabnya. Merungkai persoalan mengungkap penyelesaian. Kita teringat tadi bagaimana persoalan ini bangkitkan iaitu panduan untuk kita berpakaian. Apa kata kita dengar dan kita lihat bagaimanakah panduan untuk kita berpakaian. Pakaian itu mestilah menutup seluruh aurat. Yang kedua, pakaian itu mestilah tebal dan tidak menampakkan warna kulit. Seperti mana Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha apabila melihat seorang perempuan yang memakai tudung nipis, beliau terus menanggalkannya. Kemudian menyuruh dia memakai tudung yang lebih tebal dan berkata, "Tudung yang betul ialah yang menutupi warna kulit dan warna rambut." Manakala yang ketiga, pakaian itu mestilah longgar. Pakaian yang ketat boleh menonjolkan bentuk tubuh badan atau susuk tubuh. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abdullah bin Salamah meriwayatkan bahawa Sayyidina Umar radhiyallahu anhu telah memberikan sejenis pakaian qibti kepada orang ramai sambil berpesan, "Jangan biarkan perempuan kamu memakai pakaian ini." Seorang lelaki berkata, Wahai Umar, aku telah menyuruh istriku memakai. Lalu, dia berjalan-jalan di rumah. Dan aku dapati pakaian ini tidak jarang sehingga menampakkan warna kulit. Sayyidina Umar berkata, Ya, ia tidak jarang tetapi menonjolkan tubuh badan. Yang keempat, pakaian ini tidak dikenakan wangian-wangian. Lelaki boleh berwangian tetapi larangan untuk wanita. Perempuan dianggap zina sekiranya sengaja mengenakan wangian untuk menarik perhatian lelaki. Melainkan untuk suami yang tercinta, di rumah sahaja dan sekadar mengenakan wangian untuk menghilangkan bau busuk badan. Yang kelima, pakaian itu bukanlah untuk menarik perhatian dan berasa takabur dan sombong. Seperti mana hadis Nabi SAW. Maksudnya, barang siapa memakai pakaian yang menunjukkan kemasyhuran di dunia, maka Allah akan memakaikan dengannya pakaian kehinaan di akhirat kelak. Kemudian Allah memakaikan dengannya pakaian dari bara api. Yang keenam, pakaian itu mestilah tidak menyerupai mana-mana kaum. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbah biqaumin fa huwa minhum." Manakala yang ketujuh, pakaian ini pakai oleh perempuan tidak boleh menyerupai pakaian lelaki hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mutashabbihin min ar-rijali wan nisa wal mutashabbihat min an-nisa min an-nisa bil-rijal. Inilah sebab sedikit kita dapat lihat panduan untuk kita mengikut tren berpakaian dengan mengikut kaedah syariat yang ditetapkan oleh agama kita sendiri. Untuk kita beralih kepada soalan yang berikutnya. Untuk itu, kita dengar persoalan daripada pemanggil kita. Assalamualaikum Abang Ashraf. saya nak tanya sikit. sekarang ni kan saya rasa macam semua orang pakaian uh, sama, lelaki perempuan berpakaian ketat. Macam mana ya sebenarnya dalam Islam, dia kena pakai yang macam mana untuk umat Islam yang sebenar? Terima kasih. Terima kasih kepada pemanggil sebentar tadi. Kita lihat pula apa pandangan Ustaz tentang perkara ini. Hari ini ramai orang suka pakai tudung tapi tudungnya sengkat di atas dada. Jadi Islam datang mengajar kita bagaimana pakai tudung yang supaya dilabuhkan ke bawah dada. Ayatnya saya rasa semua orang tahu. Surah An-Nur ayat yang ke-31 Allah sebut wa kullil mu'minan yaghdudna min afsarihin wa yahfazna furujahun wa la yubdina zinatahun illa ma zahara minha wal yudrib nabi khumurihin ala juyubihin itu ayatnya wal yudrib nabi khumurihin ala juyubihin tudung dipakai dan dilabuhkan sehingga ke bawah dada so, Maksudnya, mesti tudung dalam Islam ajar caranya pakai mesti dilabuhkan ke bawah dada ustaz ada orang kata uh, berpakaian melabuhkan tudung ni tak up to date tak tak maju. Apa pandangan Ustaz? Ada orang kata tak up to date lah kalau pakai tudung labuh-labuh ni. Betul ke tudung labuh tak up to date? Saya rasa orang yang tak pakai tudung labuh bawah dada, dia kata tak up to date berarti dia tak pandai sangat pakai tudung lah tu. Kalau yang pandai, yang ikut pengembangan fashion, banyak hari ni tudung-tudung yang sebenarnya labuh bawah dada, tapi fashionnya A+. A plus, ya? Yeah? Fashionnya memang bagus. Ya, contoh kalau kita pergi kedai-kedai pun banyak sekarang turun-turun yang saiz besar, yang bidangnya besar. Dalam masa yang sama dia trendy. Yang ada manik suara ski lagi kat atas kepala tu kan. Nak berbual mahkota pun boleh. Tapi dia lambuh bawah kepala dia. So trend ni okey. Yang tak okeynya kalau kita ikut trend, trend yang tidak mencerminkan agama. Sebab kita kena ingat, Islam pun ada trend dia. Orang yang bukan Islam pun banyak trend dia. Cuma yang kita pelik kenapa orang kita suka ikut trend yang bukan Islam. Trend bukan Islam contohnya tudung Yahudi. Kan yang selalu kita tahu tudung Yahudi ni dia akan pakai dan dia akan semuanya akan ke belakang. Sama ada dibonjolkan ataupun dia lepaskan tudungnya ke belakang. Itu namanya tudung Yahudi. Tudung Nasrani ataupun tudung Kristian dia akan pakai dilabuhkan ke depan tetapi di atas dada. Contoh sister-sister dekat gereja dan sebagainya, Mother Teresa dan sebagainya dia akan pakai di atas dada. Adapun Islam datang dia kata apa? kuliyadrib nabikhumurihi na'ala dyubihim tudung Islam dia pakai dan dilabuhkan ke bawah dada. Beza Islam bawah dada, Nasrani Kristian atas dada, Yahudi semuanya ke belakang. Tapi kena ingat, bila pakai tudung ni, tolong pastikan jangan pakai tudung yang orang akan tengok kita kita dia kata kita ni gila. Ya, jangan pakai tudung periuk dengan tudung saji. Ya? Alhamdulillah jelas kepada kita. Kita kena melabuhkan tudung kita bagi wanita perlu melabuhkan tudungnya sehingga menutup bentuk tubuh badan menutup dada-dada mereka janganlah kita berpakaian memakai tudung tetapi nampak leher dan menampakkan dada kita kerana kita ingin menjaga kemaslahatan agama iaitu maruah dan juga harga diri wanita-wanita muslim Islam agama yang cantik Islam cukup menjaga umatnya marilah kita mencintai Islam dengan tata cara yang telah ditentukan kita jumpa lagi selepas ini. Macam mana kalau kita menutup aurat tapi kita berfashion? Macam-macam fashion kita lihat sekarang. Yang perempuannya pakai tudung nak matching dengan baju. Pakai galas beg tangan nak matching dengan kasut. Dengan paku di sini, cucuk di sini, cucuk di sini. Lilik di leher, lilik di bahu. Macam-macam fashion. Yang lelaki pun nak pakai macam ni, nak tutup yang ni, nak tutup yang ni. Sampai kadang-kadang tu semua dia nak tutup. Itu fashion. Adakah Islam melarang fashion? Anda bersama saya sekali lagi dalam soal siapa? Soal Ashraf. Anda tanya, saya cuba nak menjawabnya. Member-member di luar sana, geng-geng kita, ada yang bertanya. Macam mana kalau kita menutup aurat tapi kita berfashion? Macam-macam fashion kita lihat sekarang. Yang perempuannya pakai tudung nak matching dengan baju, pakai galas beg tangan nak matching dengan kasut, dengan paku di sini, cucuk di sini, cucuk di sini, lilit di leher, lilit di bahu, macam-macam fashion. Yang lelaki pun nak pakai macam ni, nak tutup ni, nak tutup dia ni, sampai kadang-kadang tu semua dia nak tutup. Itu fashion. Adakah Islam melarang fesyen? Sebenarnya, hukum hakam Islam ini bergantung amat rapat dengan adat budaya tempatan. Ada tempat yang melihat sesuatu pakaian itu agak menonjol. Tetapi bila berada di Malaysia, masyarakat di Malaysia memandang pakaian tersebut tidak menonjol. Sebab itu, pakaian dan fesyen bergantung juga kepada adat budaya tempatan. Fesyen remaja masa kini apa salahnya kalau kita nak berfashion? Tetapi Islam letakkan garis panduan. Ada satu perkataan ataupun kita dalam bahasa Arab kita panggil libas syuhrah. Pakaian yang terlalu menonjol. Tak kira lelaki ataupun perempuan apabila ia memakai pakaian yang nampak agak nampak tip top. wow, orang tengok, wow, dia ni dahsyat, bling bling. Tapi itu ada kaitan dengan hukum hakam Islam. Islam tidak membenarkan kita memakai pakaian yang menyebabkan terlalu tertonjol penampilan sebab ia ada kaitan yang amat rapat dengan hati kaitannya boleh menyebabkan hati kita merasa kita ni agak sombong sedikit sebab itu Islam menutup pintu kesombongan daripada awal ada satu perkataan yang dipanggil juga dalam bahasa Arab tabarruj iaitu kita panggil perhiasan yang berlebih-lebihan itu juga dalam Islam agak ketat. Kita tidak membenarkan perhiasan yang terlalu lebih sebab juga melibatkan hati. Jadi, remaja di luar sana, apakah garis panduan yang perlu kita ikut? Ya, trend tetap trend, fashion tetap fashion, stylo tetap stylo, tapi jangan keterlaluan itu menurut Islam. Bagi remaja di luar sana kena faham. Berpakaian menutup aurat ni ada sebab-sebab dan hikmah yang Allah berikan kepada kita. Apa sebab Allah berikan ketentuan untuk menutup aurat? Objektif utama pensyariatan menutup aurat adalah untuk menjaga kemaslahatan orang yang menutup aurat tersebut. Terutamanya dari segi menjaga ia supaya terelak daripada perlakunya perzinaan. Ada orang yang pakai baju biasa-biasa tetapi kita lihat dia nampak macam wow boleh membangkitkan syahwat ada orang yang pakai baju tutup aurat juga boleh membangkitkan syahwat kita pelik sebab itu Islam amat menitik beratkan sesuatu perkara perbuatan yang menutup aurat itu berpakaian itu adalah satu yang menjauhkan kita daripada perzinaan ingat tutup aurat bukan sekadar tutup tetapi kita ingin menutup aurat kita dari segi cara berjalan kerana cara berjalan juga aurat. Kita juga ingin menutup cara bercakap kita kerana cara bercakap kita aurat. Adakah suara itu aurat? Tidak. Tetapi suara yang dilenggok-lenggokkan itu adalah aurat. Jadi kepada remaja-remaja di luar sana, geng-geng muda kita di luar sana, apa kata kita berpakaian, kita berfashion, kita berstilo. tetapi mengikut gaya dan acuan yang Islam tetapkan. Tak salah bukan? itu semua bukan satu permasalahan untuk kita. Kepada kawan-kawan saya pun sama, saya pun ingin juga berpakaian berfashion. Tetapi bila kita berjalan di hadapan kawan-kawan kita yang lain, kita jangan melebih-lebihkan kawan kita yang lain. Ada kawan kita yang agak kurang dari segi ekonominya. Dan janganlah kita pergi contohnya, kita pergi beraya di rumah orang-orang yang agak kekurangan dari segi ekonomi dia kita datang dengan pakaian nampak kemegahan, nampak hebatnya, nampak kekayaan. Sebab itu Islam menyuruh kita merendahkan diri dengan pakaian. Dengan pakaian boleh membawa kita ke syurga. Dengan pakaian juga boleh membawa kita ke neraka. Kawan-kawan kita di luar sana, makcik-makcik, pakcik-pakcik, yang muda, yang tua, ingat, ada orang yang tidak tahu tetapi dia tidak mahu bertanya. Ada orang yang tidak tahu tetapi dia rajin bertanya. Yang mana kita ingin pilih? Janganlah kita menjadi orang yang tidak tahu tetapi malas untuk bertanya. Ayuh kita kongsikan bersama dalam satu ruangan yang kita sediakan untuk berkongsi segala pendapat, segala pandangan, cadangan ataupun anda boleh bertanya kepada saya dalam kolom Facebook Soal Ashraf. Dalam kolom tersebut soalan-soalan yang canggih, soalan-soalan yang sempoi, soalan-soalan yang best kita cuba untuk ketengahkan pada episod-episod akan datang. Kita jumpa lagi selepas ini. Insya-Allah sekiranya Allah memberi kelapangan kepada kita, Allah memanjangkan umur kita, kita akan bertemu dalam keadaan redha meridai. Jumpa lagi dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.